dua pelajar lelaki ditemukan mati lemas di sungai berhampiran kampung tersusun batu empat Tambun, Ipoh, Perak. Sebelum kejadian, kedua-dua pelajar tersebut mandi di kawasan itu bersama tiga lagi rakan. Menurut jurucakap Jabatan Bomba dan Penyelamat Perak, mangsa pertama Alif Azam Azmin Azam dijumpai pukul 10.12 pagi. Manakala mayat kedua Muhammad Farid Nazmi Abdul Kadir dijumpai 16 minit kemudian. Kedua-dua mangsa disahkan meninggal dunia di tempat kejadian oleh pegawai perubatan Hospital Raja Permaisuri Bainun. Mayat kini diserahkan ke hospital berkenaan untuk bedah siasat. Operasi menyelamat tamat kira-kira 11.15 minit pagi. Sementara itu, ibu kepada salah seorang mangsa, Nur Farizah Mazran, tidak menyangka pagi tadi merupakan kali terakhir beliau berbual dengan anaknya Alif Azam Azmin. Menurut Nur Fazirah, beliau dimaklumkan mengenai berita kematian anak keduanya itu oleh dua rakan mangsa. Memang tak tahu sebab dia kata dia ada aktiviti sekolah. So saya kata, pergilah kalau ada aktiviti sekolah, tak apa pergi. Duit belanja semua dah sediakan dekat dia. Kalau dia tahu nak pergi tempat lain, memang saya takkan bagi. Saya cakap dengan dia, tak boleh, memang tak boleh. Tapi sebab kan tak tahu, dia pergi pun tak bagi tahu. Pun tak minum apa-apa lah. Saya serah je lah.